Hai, selamat datang ke YouTube channel Utara Biz. Oh, dah lama Rin tak post. Memang sangat-sangat busy lah. Lagi sekali busy sangat-sangat. So yeah, video kali ni macam you guys nampak kat thumbnail and the title, Rin nak explain more in detail apa itu 4 basic on point. Macam you guys tengok Rin punya TikTok, 4 basic on point tak, 4 basic on point tak, 4 basic on point tak. So yeah, video kali ni Rin akan explain lah. Alright, make sure dengar lah untuk yang tak faham-faham lagi benda yang basic ni. Alright, let's go. So yang first iaitu diet dari segi calories and macros. So first kita go on untuk calorie. So dari segi calorie ni adalah satu unit tenaga yang dapat daripada makanan yang diperlukan oleh badan manusia. Tanpa calorie, kita tak ada tenaga lah orang kata. So yeah, dari segi counting calorie, you guys tak payah nak strict sangat. You guys ni bukan bodybuilder. Nampak tak depan dia ni? Nampak? Dia literally ada sushi, lepas tu ada roti dengan cheese ni. Dia simple je. You guys boleh makan apa-apa saja as long at the end of the day ataupun calorie seharian terikut dan ataupun on point. Dan dari segi makro pun on point. Alright? So you guys mesti fikir macam mana nak start kira calorie counting. Tak tahu nak kira macam mana. Senangnya kalau nak kira calorie, just timbang. Bila dah timbang, gunalah satu apps yang saya selalu guna, iaitu MyFitnessPal. So yeah, simple as that. So nak decide sama ada nak deficit atau surplus, you guys kena tahu dulu calorie maintenance. You guys tak boleh simply start deficit dengan surplus tapi tak tahu calorie maintenance you guys apa. So basically calorie maintenance ni adalah contoh ni, contoh saja ya. Berat you guys maintain 75 kilo disebabkan makan 2500 kalori. You guys kena tahulah seharian you guys makan berapa. Ni just contoh saja. Disebabkan 2500 and berat maintain 75. So you guys nak turunkan berat badan, you guys kena deficit. Maksudnya you guys kena kurangkan kalori lah daripada 2500 tu. Maybe jadi 2002 ke, 2300 ke, 2000 ke. Itu saja simple. Kalau nak surplus, lebihkan daripada 2500 tu. Tapi ingat, untuk deficit ya, untuk deficit paling minimum 2000 kalori. Jangan kurang daripada 2000 kalori. If kurang 2000 kalori ataupun dah 2000 kalori tak kurang-kurang juga berat badan ataupun badan tak berubah, itu sebab pemalas lah. Bergerak lebih sikit, workout tu bagilah lebih sikit, jangan lempar pemalas sangat orang kata. Alright, so simple as that untuk bab kalori. Next, makro. Ni mesti case memang ponteng sekolah ataupun ada event-event kat sekolah, memang tak datang langsung ataupun dekat R&R tak buka biji mata, mata tak melihat langsung. Masalah makro ni ada di mana-mana. Even kita tengah makan pun kita ada. Iaitu apa? Karbo, protein dengan fat. Itu je makro ataupun kata makronutrien. Itu saja sebenarnya, itulah. Tak belajar ataupun malas nak belajar sangat. Benda ni dah belajar dari sejak sekolah rendah lagi tu tak. So yeah, mesti you guys nak calculation ataupun pengiraan macam mana nak karbo, protein, fat ni semua. So ni general saja kan, ni general sahaja. Alright, sama ada nak tambah ke tolak nanti ikut suka, tapi ni general calculation saja. So first dari segi protein. Protein paling senang lah. 1 gram darab dengan body weight pound. Body weight pound lah, bukan kg, body weight pound. 1 gram darab dengan body weight pound. And next dari segi karbo pula, 3 ke 5 gram. Okay, 3 ke 5 gram darab dengan body weight dalam kg. Untuk karbo je kg, 3 ke 5 gram. Alright, pandai-pandai dah pilih. Lepas tu lastly lemak. So untuk lemak ni, dia 0.6 ke 0.8. Pilih-pilih lah nak 0.65 ke, 0.70 ke, 0.71 ke. Up to you guys. Darab dengan body weight kg. Untuk karbo dengan fat je, body weight dalam keadaan kg. Yang untuk protein, pound. Okay, body weight pound. So itu je. So next one. Kenyang. What? Makan cepat sangat ke? Dah lapor nak buat macam mana. So yang seterusnya, hydration. Macam yang mention sebelum-sebelum ni, minimum untuk orang dewasa remaja ke 3 liter. Macam mana orang boleh dapat 3 liter tu? Yang senang je, Rin belajar semasa ambil CJ lah untuk dapat personal trainer ni. Okay, setiap 23 kilo badan kita bersamaan dengan 1 liter. So, bahagilah contohlah berat 75 kan. Bagilah 23, dapatlah 3 point something. So, that's why dia kata minimum 3 liter. Satu lagi, tak kisahlah kau berat 50 ke 60 ke, dia cakap 2 point something kan. Tak payah. Kita ni duduk kat Malaysia, cuaca yang sangat-sangat terlampau panas dan cuaca yang tak menentu dan orang kata humid atau bahang orang kata. So kita perlukan hydration. Lagi satu faktor hydration ni sangat-sangat penting. Sebab apa? Badan kita ni
70 ke 80% air sahaja, tahu tak? And kebaikan minum air kosong ni ataupun hydration membantu kita dari segi pemakanan bawa nutrien-nutrien ke kita punya tempat yang kita nak. Nutrien kena membantu membawa nutrien-nutrien ke seluruh badan kita. So ya, sangat-sangat penting hydration. Alright. Dan satu lagi, macam mana nak tahu hydration kita ni on point ke tak? At the end of the day ataupun sebelum tidur mesti lah juga saya nak kencing kan. Okey, warna air kencing tu kekuningan sedikit. Okey, kalau keputihan sangat itulah lebih overhydrate. Kalau kuning sangat-sangat itu dehydrated. Dia kena tengah-tengah. Warna air kencing tu macam kekuningan keputihan sedikit. Alright. So, untuk the next one. Yang seterusnya adalah recovery dengan sleep. So kita pergi dengan sleep lah, senang tidur. So tidur make sure minimum 7 ke 8 jam, paling lewat pukul 12. Kalau 12.01 tu memang ada dekat ujung katil ataupun sebelah kau ataupun bawah katil kau, memang aku tegur lah. Dah pukul 12 lebih lah ni, kenapa tak tidak tidur lagi? Minimum 7 ke 8 jam, remaja orang dewasa. Yang ni paling simple lah. Cukup tidur bukan setakat hilangkan stres dekat badan, boleh burn fat, burn kalori dekat badan, bagi kita betul-betul recover dengan rest. Sebab tu kalau cukupkan tidur, esok pagi memang dapat produktif. Sebab pun cukup energy, cukup rehat orang kata. Simple as that, memang paling simple nak faham. And dari segi recovery, recovery ni untuk masa. So setiap muscle part kita kena bagi rehat 48 jam selepas kita workout. Contohlah chest lah, kita hit chest hari ni. So after hit chest tu kita kena bagi 48 jam rehat. So between 48 jam punya tempoh tu, hang buatlah exercise apa-apa pun. Nak buat shoulder ke, nak buat bicep tricep ke, nak buat kaki ke, nak buat back ke, silakan. Tapi janji setiap muscle group bila you guys dah hit, kena bagi rehat 48 jam untuk di recovery balik. Alright. And on to the last one, right? Dan yang terakhir, ini mesti you guys kena buat jugalah untuk dapatkan result, iaitu workout bagi konsisten. Yelah, walaupun you guys dah jaga makan apa semua, memang diet mestilah on point, diet adalah nombor satu. Tapi you guys mesti juga fokus untuk menyihatkan badan, ataupun kita buat aktiviti ataupun physical activity, keluarkan perlu, build on muscle. And sangat-sangat pentinglah build muscle ni. Sebab apa? Dan emphasize sangat muscle and strength training. Sebab apa? Makin lama makin tua, benda tu akan hilang. So yeah, sebab itulah ramai sangat warga-warga orang tua ni kan, cepat penat, tak larat, cepat lusu, and tak cukup tenaga, tak cukup, orang kata apa, kekuatan juga tak ada. Sebab apa? Time muda dia tak fokus and letakkan masa dekat badan ataupun build up the strength. So yeah, penting sangat-sangat tau. Sebab makin tua kita akan hilang semua benda tu. Hilang slow-slow lah, bukan hilang completely, hilang slow-slow. So dari segi workout konsisten, macam orang yang explain, 3 ke 4 kali dalam tempoh seminggu. 3 ke 4 kali dalam tempoh seminggu. And make sure dalam 3 ke 4 kali tu kena hit semua muscle part. Dari segi chest, shoulder, back, bicep, tricep, kaki, semua muscle kena bagi attack dalam tempoh 3 ke 4 kali dalam masa seminggu tu. And semua angle of the muscle, setiap muscle ada dia punya angle-angle dia. Macam contoh parti chest pula pasal senang, ada middle, ada lower, ada upper. Make sure dalam tempoh seminggu tu kena hit 3-3 angle. So ya, yeah, sangat-sangat penting. Itu sahaja daripada Ren untuk video kali ni. Paling senang, paling simple, paling orang kata direct, straight to the point lah. Apa benda empat mesti on point tu. And yeah, travel make sure bawa air kosong, hydration eh. Okay, cuaca memang sekarang sangat panas, tak menentu apa semua. Again, hydration on point, empat mesti on point. So itu sahaja daripada Ren. That's all for me. Please subscribe, please like, comment and share. If you guys nak buat konten-konten lain, just comment kat bawah. Alright, that's all for me. Please stay safe, take care and all the best.